Menteri Kedua Ehwal Dalam Negeri Josephine Teo berkata maklumat yang salah tentang kesan dadah telah meningkat dan masyarakat perlu bekerjasama untuk membanterasnya. Ini sedang masalah penagihan dadah sejagat semakin memburuk dengan sebilangan negara menunjukkan lebih toleransi terhadap dadah rekreasi seperti ganja. Cik Teo turut menukil satu kajian di Amerika Syarikat yang menunjukkan tindakan membenarkan pengambilan ganja ada kesan mudaratnya. The study compared cannabis use between identical twins, but these identical twins lived in different states. One where cannabis use is legal, one where the cannabis use is still illegal. This study found that the twin living in the state where cannabis is legal used cannabis 20% more frequently than the twin. Who lived in a state where it is illegal? That's quite clear evidence. This points to the significant impact that legalization has on cannabis use. Cik Tio berucap di Forum Asia Pasifik bagi Menangani Dadah. Para pemimpin dunia hadir di forum tersebut bagi berkongsi amalan terbaik bagi mencegah penyalahgunaan dadah. Ini termasuk bengkel-bengkel perbincangan di mana para aktivis anti-dadah dan wakil-wakil NGO bertukar-tukar pandangan tentang isu dan cabaran berkaitan dadah. Cik Tio turut berkongsi ia sangat penting untuk pelbagai pemerintah dan NGO bekerja rapat ke arah masyarakat yang bebas dadah. Lebih 170 penunggang basikal, basikal elektrik dan alat mobiliti peribadi atau PMD ditangkap kerana menggunakan lebu raya secara haram pada tahun lalu. Walaupun jumlahnya merosot hampir separuh berbanding 2021, jumlah pesalah adalah 17 kali ganda lebih tinggi berbanding tempoh sebelum pandemik. Para penumpang basikal tidak dibenarkan menggunakan lebu raya dan terowong jalan raya. Menurut penguasa pengangkutan darat LTA, papan-papan Papan tanda diletakkan di laluan memasuki lebuh raya bagi mengingatkan mereka mengenai peraturan tersebut. Mereka yang bersalah boleh didenda 150 dolar. Kes-kes lebih serius di mana ia mengancam nyawa pesalah juga boleh didakwa di mahkamah. Jika sabit kesalahan mereka boleh didenda sehingga 1000 dolar atau dipenjara 3 bulan atau kedua-duanya sekali. Sebuah kelab berbasikal tempatan menyatakan kumpulan-kumpulan besar biasanya merancang laluan perjalanan mereka dengan terlebih dahulu. Ini membantu mereka mengelakkan daripada menggunakan lebuh raya. Namun mereka yang berbasikal bersendirian mungkin tidak melakukan perkara yang sama. The concern may be individual cyclists while they are cycling on the road, they may unnoticingly get onto a slip road and he thought that slip road may be leading to another road, but accidentally he ride onto the expressway. And in that case, he is trapped into a situation. LTA menasihati para penunggang basikal supaya mematuhi peraturan-peraturan sedia ada dan pada masa yang sama keselamatan para pengguna jalan raya yang lain. Sentimen itu turut diulangi sebuah kumpulan tempatan yang melobi bagi keselamatan di jalan raya. If you make a wrong turn, right, uh, stop immediately right, and then push your bike, backtrack, and get out of the expressway. But do not continue to ride on the expressway looking for the next exit because you will never know when where is the next exit, and then it's going to be very dangerous riding on the expressway. Syarikat-syarikat yang perlukan khidmat tukang paip kini boleh melungsuri satu platform online yang dilancarkan hari ini. Portal tersebut menyenaraikan, menyenaraikan pekerjaan dan bertujuan untuk memberikan tugasan pekerjaan yang berterusan kepada para tukang paip berlesen. Yang merupakan satu lagi langkah dalam menjadikan sektor ini lebih bernilai tinggi selain meningkatkan lagi mutu industri ini. Daripada senarai pekerjaan kepada kursus latihan, portal Persatuan Tukang Paip Singapura ini menjadi satu laman sehenti bagi para tukang paip tempatan. Sekitar seribu tukang paip profesional dijangka ikut serta dalam masa setahun akan datang. Agensi-agensi yang terlibat mengatakan langkah ini akan memainkan peranan penting dalam meningkatkan piawaian industri. Jika mendapat sambutan yang menggalakkan, kesatuan lain juga akan ikut serta. this digital platform really does herald a new change in the way that we look at some of our traditional essential services. and i do believe, right, that with this and the success, you know, of such um, digital platforms to allow people to really be able to understand the sector better and access qualified, you know, um, types of services within the sectors itself. So, Sebilangan tukang paip juga mengatakan ini akan memudahkan lagi para pelanggan untuk mencari dan mendapatkan khidmat mereka. Selain itu, langkah ini juga dipercayai dapat mengalihkan para pelanggan daripada mendapatkan khidmat yang tidak berlesen. Walaupun orang awam tidak boleh menyenaraikan tugasan yang ada di dalam portal ini, mereka kini boleh merujuk kepada senarai tukang paip untuk mencari pakar yang berlesen. Setakat ini, sekitar 80% pekerjaan tukang paip yang lebih kecil bagi projek kediaman diberikan kepada tukang paip tidak berlesen. Ini merupakan mereka yang belum mendapatkan kelulusan lembaga perbekalan awam PUB dan menerima tawaran pekerjaan menerusi rujukan. Namun para pemain industri percaya platform ini hanya akan meraih manfaatnya jika para pelanggan sedia untuk menggunakannya. ...penigitalan dan ekonomi hijau antara bidang-bidang kerjasama yang akan dipertingkatkan antara Singapura dengan Jepun. Timbalan Perdana Menteri Lawrence Wong juga mengalu-alukan usaha Jepun untuk mengukuhkan lagi hubungan dengan ASEAN ketika beliau bertemu dengan Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida. Di PM Wong sedang mengadakan lawatan lima hari ke Jepun. Kedua-dua pemimpin turut membincangkan perkembangan serantau dan antarabangsa. Mereka juga menekankan lagi peri pentingnya mengekalkan struktur serantau yang terbuka, inklusif dan berasaskan peraturan. Hasil pengeluaran Singapura tumbuh perlahan April lalu merosot 6.9% berbanding tempoh yang sama tahun lalu yang menandakan penguncupan tujuh bulan berturut-turut bidang biofarmatan mencatatkan prestasi terburuk hasil penguarannya merosot sekitar 11% sebahagian besarnya akibat campuran bahan-bahan farmasutikal yang dihasilkan berbanding setahun lalu selain itu permintaan bagi peralatan perubatan juga lebih rendah kejuruteraan pengangkutan merupakan satu-satunya yang mencatatkan pertumbuhan naik 14.5% berbanding tahun sebelumnya. Ini didorong kegiatan yang meningkat di limbungan-limbungan kapal serta pengeluaran peralatan sektor minyak dan gas yang lebih tinggi. Saudara, tidak lama lagi kedai-kedai di 13 pusat beli-belah di Singapura akan menyediakan kemudahan bagi para pesakit demensia atau waktu senyap untuk membeli-belah. Ia adalah sebahagian daripada rancangan untuk mewujudkan ruang yang lebih inklusif di pusat-pusat beli-belah khususnya bagi golongan dengan keperluan yang berbeza. Waktu senyap pada setiap hari Isnin dan Selasa mungkin menjadi satu kebiasaan di sebilangan kedai di pusat beli-belah ini. Ini bukan kerana jumlah pelanggan yang rendah. Sebaliknya, kedai-kedai tersebut akan menyediakan zon tenang pada waktu-waktu tertentu. Ini demi mewujudkan pengalaman membeli-belah yang lebih selesa buat mereka yang mudah berasa gelisah dengan suasana sibuk. Beberapa kedai juga akan menjadi kemudahan untuk para pesakit demensia being part of this initiative, uh, it enables us to better serve and uh, support customers of different needs and abilities. OSI merancang untuk menghantar sekitar 20 pekerja dari lima cawangannya untuk menjalani latihan. Setiap tahun, mereka akan menjalani latihan inklusiviti selama enam jam bersama SG Enable, Dementia Singapore dan Pusat Autisma St. Andrews. Sejauh ini, 10 penyewa kedai sudah pun menyertai program baru Kendalian Phrases Property. Ini untuk melengkapkan diri bagi menyokong para pelanggan dengan keperluan berbeza dengan lebih baik lagi. It's just a launch and we are sure that uh, when we you know announce the program a lot more to our tenants I'm very sure that more like-minded tenants will join us. Sebahagian daripada komitmen kepada sikap lebih inklusif itu juga termasuk menganjurkan kegiatan melukis atau art jamming secara percuma kepada orang ramai. Setiap peserta akan menerima kit painted forward yang mengandungi kanvas dengan garisan yang diilhamkan oleh seni yang dihasilkan golongan kurang upaya the drawing helps us to have uh, a cool mind, quiet mind, help us to think better and relax better. Singaporean suka makan at hawker centre. Ini makanan kegemaran saya. Bagi setiap individu yang menyertai kegiatan itu, syarikat tersebut akan menyumbang 10 dolar kepada dana upaya Go Chok Tong. Mereka yang berminat boleh menyertai sesi tersebut mulai hari ini hingga 25 Jun di 10 pusat beli-belah yang diuruskan oleh Fraser's Property. Buat julung-julung kalinya, Singapura sedang bersiap setia untuk menjadi tuan rumah tayangan pertama di dunia bagi sebuah filem Hollywood. Para pelakon dan kru Transformers Rise of the Beast kini berada di Singapura menjelang tayangan nya esok di Marina Bay Sands. Stand down. I'm not the one to fear, Prime. Filem Transformers kali ini membawa para penonton kembali ke tahun 1994. Ia satu perubahan daripada Bumblebee yang berdasarkan tahun 1980-an ataupun lima filem pertama oleh Michael Bay pada tahun-tahun awal 2000. Watak-watak baru pula menggunakan sumbangan suara Peter Dinklage, Peter Pete Davidson serta pemenang Oscar Michelle Yeoh, Anthony Ramos dan Dominic Fishback pula membawa watak utama. Ini merupakan kali pertama watak-watak utama tidak dipegang oleh para pelakon kulit putih. Selaras dengan tumpuan franchise Transformers untuk terus meneroka tempat baru, penerbit filem kali ini berkata pihaknya memilih Singapura sebagai lokasi tayangan perdana kerana mereka belum pernah melakukannya di sini. Lantaran itu, beliau tidak akan menolak kemungkinan untuk kembali ke Asia Tenggara bagi peluang filem masa depan. Para penganjur juga berharap acara tayangan perdana esok akan menjadi pengalaman yang sangat unik. Sebuah patung robot Autobot juga sudah tiba untuk para peminat di sini esok. Saudara, anda boleh mula memohon untuk mendapatkan tiket-tiket perbarisan Hari Kebangsaan NDP mulai Isnin 29 Mei. Portal di laman rasmi NDP 2023 akan dibuka hingga 12 Jun. Semua rakyat tempatan dan penduduk tetap Singapura boleh membuat permohonan. Selain NDP, tiket-tiket untuk dua acara pratonton pada 22 Julai dan 29 Julai juga ditawarkan. Pemohon boleh cuba mendapatkan dua, empat atau enam tiket. Setiap pemohon hanya akan diberi satu peluang dalam pengundian. Tiket-tiket akan diagihkan menerusi sistem undian elektronik bukan atas dasar yang dahulu didahulukan. Mereka yang berjaya akan dimaklumkan menerusi email menjelang penghujung Jun.